Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera buat seluruh warga SK Taman Permata yang amat cikgu kasihi. Saban tahun Jawatankuasa Pusat Sumber Sekolah akan menganjurkan program NILAM dan Bulan Pusat Sumber Sekolah. Pelbagai aktiviti telah dirancang sebagai pelaksanaan kempen gerakan membaca di kalangan murid-murid. Saya berharap semua murid-murid dapat mengambil kesempatan ini untuk terlibat secara langsung dalam aktiviti-aktiviti yang dijalankan. Saya juga berharap hobi membaca menjadi budaya dalam kehidupan kita selagi hayat di kandung badan. Hajat di hati nak capai bulan, tetapi sayang tidak berdaya. Budaya membaca jadikan amalan supaya ilmu penuh di dada. Dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim, saya merasmikan pelancaran program NILAM dan Bulan Pusat Sumber Sekolah bagi tahun 2021. Sekian, wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.